Nilai kadar kemboleh jangkitan di Malaysia kembali catat penurunan. Pada Rabu, angka itu susut ke 0.92 berbanding 0.95 hari sebelumnya. Sebanyak 8 negeri mencatatkan kadar kemboleh jangkitan melebihi purata kebangsaan. Pahang merekodkan kadar tertinggi dengan 1.03, diikuti Perak, Perlis, Terengganu, Sarawak, Kelantan, Johor dan Putrajaya. Sementara itu, Pulau Pinang, Sabah, Melaka, Kedah, Selangor, Negeri Sembilan dan Kuala Lumpur catat R0 di bawah purata kebangsaan. Labuan mencatatkan 3 kes baharu COVID-19. Kadar kemboleh jangkitan terendah yang pernah direkodkan tahun ini ialah 0.81 pada 3 Mac lalu. Manakala yang tertinggi dicatatkan ialah 1.21 pada 23 Mei. Nilai R0 merujuk kepada tahap kemboleh jangkitan sesuatu virus, iaitu berapa ramai individu yang boleh dijangkiti oleh satu kes positif.